Hai adik-adik, hari ini jom kita eja dan baca suku kata tertutup ada huruf AN di belakangnya. BAN, ban. Ban, ban, ban. CAN, can. Chan, chan, chan. DAN, dan. Dan, dan, dan. FAN, fun. Fun, fun, fun. GAN, gun. Gun, gun, gun. HAN, hun. Hun, hun, hun. JAN, jan. Jan, jan, jan. KAN, kan. Kan, kan, kan. LAN, lan. Lan, lan, lan. MAN, man. Man, man, man. NAN, nan. Nan, nan, nan. PAN, pan. Pan, pan, pan. RAN, run. Run, run, run. SAN, sun. Sun, sun, sun. TAN, tan. Tan, tan, tan. VAN, van. Van, van, van. WAN, wan. Wan, wan, wan. YAN, yan. Yan, yan, yan. ZAN,
ZAN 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 Tahniah adik-adik. Sekarang mari kita gabungkan dua suku kata menjadi perkataan. Baik adik-adik, lihat gambar yang diberikan. Gambar pertama, ca. Ca apa adik-adik? Ya, cawan. Cawan. Di bawah, lapan. Lapan. Seterusnya, gambar di atas, bu. Lan, bulan. Gambar di bawah, ba, dan, badan. Okey ya adik-adik, banyakkan latihan mengeja dan membaca supaya bacaan adik-adik bertambah lancar. Semoga berjaya. Bye.